Allah, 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 Allah. Hasan bin Sabit. Kalau dulu di zaman Nabi, lelaki yang sehat wajib berperang. Wajib. Yang tak wajibnya, lelaki tua, uzur, sakit, perempuan, kanak-kanak. Tak wajib. Okey, tak wajib. Tetapi Hasan bin Sabit ni, lelaki yang sehat. Tetapi Nabi SAW tak wajibkan dia pergi berperang. Malahan ketika Madinah diserang, Hasan bin Sabit radhiyallahu an diletakkan bersama kelompok perempuan dan kanak-kanak. Bukan sebab dia menjaga perempuan. Tak. Sebab perempuan pun kena jaga dia. Tapi ini tak downgrade Hasan bin Sabit. Tak. Hasan bin Sabit dikatakan, dia kalau pegang, nampak pedang, dia gementau. Dia shaking. Kalau dia nampak darah, pitam. Tak boleh berperang. Jadi Nabi tak bawa dia pergi. Tetapi ada tak kegunaan Hasan bin Sabit? Ada. Siapa dia? Dia adalah penyair yang mempertahankan Nabi SAW. Dia menggunakan bakat dia. Tuan-tuan dan puan-puan kena tanya diri kita. Apa bakat saya? Mesti ada punya. Mesti ada. Takkan tak ada. Maksud saya, tuan-tuan dan puan-puan, setiap daripada kita ada kemampuan yang cukup berbeza untuk digunakan pada jalan dakwah.